Saya nak awak jelaskan saya kenapa awak benci sangat, awak cemburu sangat dengan Nazli. Eh, tolong sikit eh. Saya tak cemburu pun dengan dia. Saya cuma cakap saya tak suka dia. Saya tak suka, saya tak sukalah. Awak tengking saya. Kenapa saya tak boleh tengking? Kalau saya bercakap dengan orang boleh faham, dia dah faham. Tapi sekarang ni awak yang pilih tak nak faham. Saya dah cakap beberapa kali, saya tak suka awak jumpa dia. Yang awak pekak sangat dah. Kenapa? Kenapa? Kenapa tak suka dia? Apa dia nak buat dekat awak? Ha?